السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه ان الحمد لله صلاه وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أمين يا رب Alhamdulillah. الحمد لله Allah Subhanahu wa Taala. malam berbahagia ini dapat kita sambung kembali kuliah pengajian kita rasanya masih tidak terlewat saya ucapkan selamat hari raya Adil Fitri masih lagi bulan Syawal dan mud raya tuan-tuan mudah-mudahan kita diberkati Allah Subhanahu wa taala jadi malam ni kuliah umum Tuan-tuan, saya pun malam ni Ingat tak dapat sampai dah Sebab urusan tak selesai tadi Tak bawa kitab apa semua Hayam mana adalah kaitan yang tu sama lah malam ni Jadi ya, tuan-tuan sekalian uh, Kita baru sahaja melalui Ramadan Al-Mubarak Pesan guru saya dia kata Bila mana kita meninggalkan Ramadan Al-Mubarak Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis dia as-salawatul khams wal jum'atu ilal jum'ah wa ramadhani ila ramadhan mukaffiratuma bainahunna izajatuni jatuni ba kabair Sembahyang yang kita dirikan lima waktu sehari semalam waktu menunggu waktu subuh sementara nak tunggu masuk waktu zuhur zuhur sementara tunggu masuk waktu asar Asar menunggu masuk waktu maghrib, maghrib menunggu masuk waktu isyak. Putaran lima waktu sehari semalam Nabi kata. Kemudian putaran juga Jumaat minggu ini sementara menunggu Jumaat yang akan datang. Dan Nabi kata lagi Ramadan tahun ini yang baru berlalu 2017 sementara nak menunggu Ramadan tahun hadapan 2018 mukaffiratuma bainahunna masih lagi turun sakibaki pengampunan dosa mana barakah Ramadan tu masih berbaki lagi bersyarat idza jatuniba al kabair dengan syarat kita menjauhkan daripada melakukan dosa-dosa besar tuan-tuan raya -tuan, pertama lagi orang dah banyak buat dosa besar dah Malam Raya, dia pedih, lemang, ketupat semua. Pagi Raya, subuh pukul tujuh setengah. Lucu waktu awal lagi. Allah angkat dah barakah yang ada pada Ramadhan. Dan saya pesan dia kata, jangan kita jadi hamba kepada nafsu. Jangan kita jadi hamba kepada Ramadhan. Sebaliknya, kita jadilah hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita jadi hamba kepada nafsu bila raya kita buat balik dosa. Kita ikut nafsu serakah kita. Apa yang kita puasa sebulan itu yang nafsu kita kena berpuasa, nafsu kita tak boleh buat lepas raya kita buat balik. Jadi perangai lama. Jangan jadi hamba Ramadan. Dia baik bulan puasa aja. Ulang semayang sunat, semayang terawih, lima waktu ada di masjid Lepas raya ruyuk terus sampai hari ni lubang cacing mana tak tahu dia masuk. Cari jalan tak jumpa nak keluar. Jangan jadi hamba Ramadan. Dia baik hanya pada bulan Ramadan. Lepas tu kembali perangai lama. Jadilah hamba Allah. Walau di mana kita berada, masa mana jua, tak kira lah waktu Ramadan ke, waktu Syawal ke, Muharram ke, Safar ke, Tuhan yang kita sembah dalam Ramadan itu, Tuhan itulah juga yang kita sembah di bulan-bulan lain. Andai kata bulan Ramadan kita jadi baik, kita mengabdikan diri kepada Allah, begitulah bulan syawal ini, baru lepas dua minggu tuan-tuan. Ha, jadi, mengabdikan diri kepada Allah tidak mengenal waktu dan masa. Jadilah hamba Allah, jangan jadi hamba kepada nafsu, jangan jadi hamba kepada Ramadan al-Mubarak sahaja. Jadilah hamba Allah. Nescaya kita akan jadi baik waktu mana, masa bila, di mana kita berada, kita adalah orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia sekalian. Bila masuk bulan raya ni, adat kita di Malaysia ni raya setengah tempat sebulan di Johor sebulan. Ni pun buat rumah terbuka lagi di tempat saya pun buat rumah terbuka lagi. Sahabat-sahabat anda kita pun duk ziarah lagi, duk mai lagi. Duk mai rumah lagi. Duk ucap selamat hari raya lagi. Habis semua dah raya. Yang pertama dia kira raya enam pula. Pakat buat lemang kemari dulu ni habis dah puasa enam. Ha, pakat buat raya lagi. Duk raya sedia. Lepas tu bertandang lah. Pergi rumah kuno hampusah habis lagi. Ha, Sekali kita nak sebut sikit buat puasa enam ni. Tuan, Tuan. Jadi, pakat duk beraya, duk bertandang lagi. Di zaman Nabi SAW. Ada seorang wanita main mengadu dekat Nabi. Pasal laki dia ni, perangai dia suka ajak jiran, ajak tetamu main ke rumah. Sampai nak cemui. Elok orang tak ada sekejap kawan-kawan pula dah sampai. Semua kawan-kawan dia belakang. Pantang angkat telefon patang jumpa. Ha, pi rumah insya-Allah aku ada. Waktu mana am um, tak pamai. Yang bini duduk tarik berkerut dai dah. Orang yang pertama, kedua, ketiga sampai tidak mengiga, duk basuh pinggan. Tengah malam jaga tangan duk basuh pinggan dah. Punya ramai orang mai rumah dia. Kerja ajak orang mai rumah, dia mengadu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi biasanya kebiasaan Nabi ni bila diadukan sesuatu perkara, Nabi bagi jalan penyelesaian. Hari ini Nabi layan wanita ini bila dia mengadu dekat Nabi, Nabi tak cakap, Nabi tak kata apa-apa. Nabi diam. Keesokan harinya, Nabi SAW cerita dekat suami dia. Dia kata, tolong cerita dekat isteri kamu. Esok aku nak bertandang ke rumah kamu. Suami dia seronok. Balik dia kata, esok ada orang nak main lagi rumah kita. Haa buat pula dah tadi yang baru mengadu dekat Nabi buat orang pula dah main rumah dah duduk letih tak habis lagi haa tu dia pakat tutup muka dengan tudung lah raya baru ni mereka tarik muka macam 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 haa no? sampai tak berhenti beradu waktu zuhur, waktu rehat sampai dua belas tengah bagi salam lagi punya ramai kawan-kawan suami kita betul dah maklum haa Lepas tu ya suami pula kerja mengarah. Bancuh ayam, idang kuih, tak ada kuih goreng bihun. Mengarah memanjang. Tarik juga muka masam tu. Tak larak nak simpan nak hati. No. Yang kau nak pula dah kawan-kawan abah mari ramai. Mereka pun ambil motor cabut tinggal kita seorang di dapur. Amin ah, puih. Baru mengadu dekat Nabi. Oh dia esok pula dah nak buat main. Dia kata tak. Yang ni tetamu istimewa. Tetamu istimewa pula dah. Siapa dia? Dia kata yang akan bertandang ke rumah kita adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barulah dia senyum seronok. Rasa puas bila Nabi nak mai rumah. Ah, ha, lepas tu bangun bersiaplah. Bersiap rumah, tuan-tuan. Tengok benda apa dok pikat esok menu nak jamu Nabi ni, seronok. Seronok. Minuman apa yang nak jamu Nabi ni, dok pikat siap dah esok seperti mana masa yang dijanjikan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam datang sebagai tetamu bagi salamlah Nabi ini dalam banyak riwayat bila bertemu dengan sahabat bertemu dengan tetamu dengan siapa-siapa Nabi lah orang pertama yang cepat bagi salam Sahabat kata bertemu dengan Nabi, elok nak buka Rasulullah lagi bagi salam Tak sempat dekat kami, Rasulullah dulu Tuan-tuan Bila Rasulullah datang, dipersilakan masuk ke dalam rumah dia. Makan dengan hidangannya, minumannya. Jadi bila Nabi nak balik, Nabi cerita dekat si suami. Waktu aku nak melangkah keluar daripada rumah kamu, suruh isteri kamu pandang ke arah pintu waktu aku keluar. Waktu aku nak keluar, suruh isteri kamu tengok. Ke arah pintu yang aku keluar. Dalam kisah ini, tuan-tuan sekalian, bila mana selesai Nabi keluar daripada rumah, Nabi langkah kaki, maka ikut keluar bersama-sama dengan Nabi segala bentuk binatang berbisa. Keluar daripada mana? Wallahu alam. Nak tunjuk ibrah pengajaran daripada peristiwa ini. Keluar bersama dengan Nabi kala jengking, lipan, keluar bersama dengan Nabi dengan ular dan Benda-benda yang berbisa serta memudaratkan keluar daripada Nabi. Keluar dalam rumah tu bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terkejut wanita ini. Bila Nabi keluar, keluar bersama benda yang mudarat, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Rumah yang sentiasa diziarahi. Rumah yang sentiasa dimasuki oleh tetamu-tetamu. Rumah -tetamu. itulah yang paling disukai Allah di atas muka dunia. Cek tengok rumah kita. Tetamu duduk main tak? Tuan-tuan, cek tengok. Rumah itulah paling Allah suka. Sebab Nabi kata rumah yang diizinkan Allah pasal apa? Pasal dia bawa rahmat serta barakah turun daripada langit, dibawa keluar benda-benda yang memudaratkan. Nabi kata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, "Idza aradallahu biqaumin khaira, ahdalahum hadiyatan." Qalu, "Wa ma tilkal hadiyyah?" Qala, "Ad-dayf yanzil bi rizqi." الضيف ينزل برزقه ويرتحل بذنوب أهل البيت فيا أحبتي الضيف دليل الجنة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه Nabi kata apabila Allah kehendaki sesuatu kaum itu jadi baik Sesuatu kaum itu kaum yang baik jika Allah nak orang padang temusu ni jadi bagus, jadi baik. Ahdalahum hadiyatan Allah Ta'ala akan kurniakan anugerah yang cukup besar. Allah bagi anugerah. Sahabat tanya, Qalu wa ma tilkal hadiyah. Apakah bentuk anugerah yang Allah bagi itu ya Rasulullah? Sahabat tanya. Nabi kata apa? Qala, Nabi bersabda. Ad-dayfu yanzilu Akan datanglah tetamu-tetamu membawa limpahan rezeki ke rumah dia. Tetamu mari dia limpah kurnia Allah bawa rezeki. Tentu jangan tarik muka masam. Kadang-kadang dia mari waktu yang kita tak sesuai. Waktu kita rehat pukul 2 Letih kita letak kepala 5 minit Tak tahu dia sampai Tentang bayangkan bila kita bangun rasa macam mana Bangun rasa seronok ke bangun rasa eh ha, dia, dia, dia bunyi tu Dia bunyi sikit tu tahu dah Tanda kata tak puas hati Aku tidur dalam puas eh. Baru letak kepala Dah lah semalam pukul 2 apa boleh lena Bangun pukul 5 subuh tadi tak ada nak letak kepala Ni nak letak kepala pukul 2 Baru 2, 10 minit mari pula dah bini go bang nu kawan main nu bang ha dia bunyi di mulut dia petik juga lidah sikit tu tanda apa tanda tak berhati hmm dia dah maklum biasa tak tarik muka masam mula hari ni tak boleh buat ha. nabi kata apa ad-dhaifu yanzilu birizqihi Tetamu-tetamu itu datang bersama dengan limpahan rezeki. Nabi kata di langit Allah bawa turun. Luas rezeki kita, murah rezeki kita. Wa yartahilu bi ahli al-bait dan bila mana dia pulang dia akan bawa segala bentuk dosa. Dosa setengah ulama kata dosa-dosa kecil kita perabih. dia sapu semua buat balik. Dia. Dosa kita dibawa balik. Dia bawa limpahan rezeki. Faya ahbati. Nabi kata, wahai saudara saudaraku aku. al dalilul jannah. Tetamu yang datang itu membawa perkhabaran, petanda orang itu hampir dengan syurga. Mudah kita laluan kita nak ke syurga. Bila mana kita menerima ra'i tetamu kita kita buat kebaikan untuk dia kita layan dia dengan baik petanda kita semakin hampir dengan syurga Allah kata Nabi ini anugerah yang Allah bagi jangan kita sakiti hati tetamu ni kelak-kelak buka pintu tak ada apa ya. baru nak rehat oh, ha, tarik muka eh. Ya. baru nak rehat oh, ha, tak apa tak apa rehatlah tak apa kita main lain kali ya tetamu pula jadi rasa kurang senang dengan kita sambut apatah lagi musim lah ni tuan-tuan sekalian bukan saja tetamu raya orang buat kenuri kenara berkahwin pun musim lah jaga adab kita dengan tetamu-tetamu jangan bezakan taraf kedudukan layan tetamu sama rata jangan beza taraf kedudukan ni musim ni orang buat kenuri tuan-tuan kemah holongi tak apa kalau tuan-tuan tern nak perasing. Kemah VIP sebelah. Ah ha, sebelah tu kemah orang biasa. Hak dia bubuh ada kipas angin apa, aircon hak petak tu, hak tu VIP. Rombongan pengantin ah ha, semua, semua kemah tu. Sebelah tu pula belaga tiang tu, kemah tetamu biasa. Apa yang beza tuan-tuan? Kalau sekat tempat duduk tu tak ada masalah. Beza dia sudut makanan. Nampak terang-terang. Nampak terang-terang. Ini bukannya syariat. Ini budaya orang Melayu kita. Dulu tak ada. Zaman Tok Nenek Moyang kita tak ada. Mari zaman lah ni dia beza. Dia beza tarah. Minta maaf saya sebut. Kemah VIP. Siakap duk terguling. Dua tiga pak ekor. Tiga rasa lah. Udang galah lah. Betul tak tu? Ayam golek lah. Hak kemah biasa tepi ni, ha hampa lah. Rih pisang pun dia tak buang. Hak menetang bulu tu lekat gua anda tekak lah. Gula, ikan masin, ha, apa ambil lah hat tu. Hak mereka ni duduk terguling. Makan duk tak habis pula tu. duk tengok jauh jauh. Ha, membezakan taraf. Sekarang lemak kata haram tu. Eh. Mana tetamu mari tengok. ini eh, no. Situ lauk sedap-sedap. Kita duk riah pisang tu, lepas tu pula dah, dah daging kotak, mentek darah macam makan tokak. Tokak raba. Tokak getah, lihat. Yang depa tu pakak dok balik lah siakat tepi kita. Tuan, tuan kalau nak membezakan, kalau kita nak panggil oh itu tetamu rombongan perempuan pengantin, letak asing, orang masuklah rumah. Jangan letak di medan tempat orang ramai. Sebab depa ada buat lok lain sikit ah, ha, masuk jamu dalam rumah, jangan duk letak depan orang ramai. Sebab apa? Dalilul jannah. Tetamu-tetamu tu petanda kata kita ni makin hampir. Mana kita layan mereka, makin hampir dengan syurga. Kita layan depa sama rata. Tiada benda yang menyakiti hati mereka ni dak. Bukan sekadar tu je. Baik pun tak sama. Lebih baik tak duk buat. Tahu tak? Bila balik tu, dapat beg seorang satu. Ada surat Yasin satu dalam tu. Ada ayam, ayam kap tu. Ayam mineral water tu satu. Atau orang biasa. Oh ada hak tetamu tu hormat sikit bagi adik beradik ke apa sahabat anda dia bagi beg yang besar mengelip-mengelap. Datang apa tu? Kain batik selai. Ada mak tempat bancuh ayam bubuh dalam tu satu. Yang puak dia pula tak reti Melayu. Dah lah oh, bagi dok buka, tarik tengok oh ada kain. Tarik depan orang ramai. Ui ada menatang tu. Ui ada menatang ni. Yang depan dah tengok popcorn ni satu tu Bagi coklat lima biji. Kamu mau duk kulum lah kereta mentar sampai rumah. Yang depan ni dok tengok ui. Dapat yang tu syok ah, pidok tayang diri tu tak bagi-bagi pun. Kok nak bagi? Berasa hati tetamu kita. tuan ini budaya bagi sama rata, hang VIP ke hang apa ke, hang ambil ayat sejuk tu dengan popcorn surah Yasin, hang baca, balik baca di rumah. Bagi sama rata. Tidak pun tu suruh buat langsung. Tak suruh buat. Tang tu saja habis 3 4 ribu. Pi beli siakat bagi banyak sikit, jamu bagi sama rata. Depa tu boleh makan masak cabai tiga rasa siakat, hangpa pun boleh makan juga. Aku jamu sama rata. Dia beli udang hak sekilo lima puluh ringgit tu, lima ribu. Tak usah buat segera hati apa, jamu bagi sama rata. Mereka terkedara udang, hampa boleh juga terkedara udang juga. Tak payah duk beza-beza pangkat mereka. Dan, ini cara layan tetamu, bukan duk beza pangkat. Lalu ni kita pakat buat belakang macam tu. Sedangkan tetamu yang datang itu, dah lah bawa rezeki, bawa rahmat, balik bawa dosa kita. Kita dinobatkan sebagai tetamu Allah yang bakal masuk syurga dia. Tengok-tengok berasa tetamu kita bila mari. Kita layan tak sama. Makanan tak sama. Kedudukan tak sama. Bagi segu hati pula tak sama. Tak usah bagi langsung. Selesai. Barakah nak turun daripada langit lagu mana? Tambahlah lah hak tuan kenuri itu pula bajet siap dah. No? Kita buat keluar modal enam ribu. Esok dia pasal salam. Ha, hak lah sampai tu boleh beli 4 ribu pun jadilah. Eh buat kenuri nak jamu orang duk duk bajet siap dah nak ambil balik duit dalam tangan. Sebab tu bila salam, salam tak usah bubuh benda apa. Dadah muka cuak ah. Macam budak-budak main raya kan. Bagi serenggit, senyum, rm ringgit, senyum. Cuba bagi dua rupang. Duk tengok atas bawah atas paklong ni betul ke kan? tak betul ni bagi dua rupang. Muka tu cuak. Begitulah tetamu yang mari bila salam eh karo kosong. Dia mari tutup hati tu eh kosong balong ni. Cukup dah. Sapu bersih pahala kenuri hari tu. Dua pikoi, dua pikoi cucu licik. Cuci pahala dia. Pak siapa? Duk niat nak ambil duit orang. Tuan, lagi lari tajuk dah. Bukan memuliakan tetamu dah. Sedangkan nasi yang kita jamu tu barokah dia. Kalau orang tu lepas makan tu. Allahu Akbar. Dia boleh diri. Orang kata mendirikan ibadah. Semayah zuhur berjumaah jadi dah. Betapa besarnya pahala kita layan tetamu jamu makan dia pa. Ini dok bajet saya dah. Salamnya pekat dok karau. Tonton. Benda ni adat Melayu kita. Siap bawa bawa plastik hitam sangkut di tangan lagi nampak sangat nak karau duit orang. <gum> ni apa passion tak tahu. Bawa plastik hitamlah salam seluk boh, salam seluk boh. Lepas tu bolak orang tak ada tengok weh. Hang banyak mana dah tanya mak dia. Hang banyak penuh lagi plastik hang. Bubuh tong belakang, buat lari tonton belakang tu baru tahu pada muka. Hilang apa pahala duk niat dah. <laughs> nak layan tetamu tu darah apa tu tuan? duk niat. Kalau salam kosong. Muka lain tu. Salam tangan bukan sama tu Dia karau siap Bengkok siap dia nak karau, Buat masuk Buat tuan-tuan tu, try Salam bagi dua kupang Bubur duit syiling dalam Tangan bengkok Dua kupang aja lah hati dia, dua kupang. Ha, lingkup lah pahala hang, tiga empat bikoi. Mana nak ada barakah? Yang datang itu tetamu, duyuf. Muliakan mereka, jangan bezakan pangkat mereka. Dan saya nak pesan satu benda. Dalam khutbah, saya duk pesan. Khutbah, akad nikah, saya pesan. Ingat ni pengantin lelaki. Lelaki ni dia jadi trend. Bila menikah, anak-anak ni bawa pi make up di butik. Betul? Tak make up di rumah dah, make up di butik-butik. Tentang tak? Banyak di butik-butik ni yang penuh kot sengah petani, kot belah kolor ketik, kabaling, merbuk, mana semua. Banyak kebanyakan dia, yang perempuan pun ada, kebanyakan dia ada lelaki-lelaki lembut. Dia pun panggil pondan. Yang duk make up orang tu jantan saja buat-buat yang lembut, gemalai. Sepak jubak sekali tengok bunyi sorang macam mana. Adoi! Ha, jantan lah tu! Baru akad nikah hari ni, esok pi make up, pi serah tubuh badan bini bagi jantan lembut tuduk duk make up. Dah awal-awal hari pertama lagi dosa besar dah. Dia pun butik tu, geng-geng jantan pun dah lembut, pi duk serah bagi bini dia orang duk make up. Tengok aurat habis, buka tudung, buka habis semua. Depa tu duk bersalin duk pegang duk. Habis bini dia. Nikah tiga bulan bercerai. Nak mai barokah pada mana? Hang undanglah tiga juta orang makan kenduri hang pun barakah tak turun hari pertama buat dosa besar dah budaya-budaya yang pelik-pelik tuan-tuan pakai baju pula ketat dah nganti perempuan tu nampak habis dada nampak semua nampak orang tetuk kan lepas makan tambah lepas nasi laksa lepas laksa pula cendol. Dua kali tengok pengantin tu eh galaknya semua benda tu ke arah maksiat ...gharar, benda-benda yang melalaikan... ...syubahah... Ha tak elok lagi malam belak buat karaoke... ...subuh tu pakai tak semayang... ...habis lingkuk, habis kenungi apa... ...pahala apa tak ada, cuci lincin... Yang kita jadi kena ingat... ...bila kita undang tetamu... ...tetamu bawa rahmat... ...bawa balik dosa-dosa kita... ...dengan bersyarat tu... Izajatuni ba'al kabair Bila mana duduk dalam syawal ini Jangan buat dosa besar Limpahan pengampunan turun Yang Ramadan tu ada lagi Rahmat saya kasih sayang Allah turun Nabi kata apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhayfah." Siapa-siapa yang beriman dengan Allah dan hari kiamat, maka hendaklah dia memuliakan tetamu muliakan tetamu takrim dia bagi sama rata jangan ada perbezaan makan minum dia sama semua sama buat apa beza taraf-taraf zaman ayah-ayah mak-mak menikah dulu ada tak macam lah ni mana ada tu pun bahagia sampai hari ni tu boleh usung main mengaji tiap-tiap malam ini menikah 3 bulan macam Dua minggu lepas main nak bercerai. Anak tak boleh dia bercerai dah. Tak rampau bercerai dah. Satu kes paling pelik. Raya, hari raya pertama, dia tayang filem macam-macam. Filem bini duk deraka kat laki lah apa semua. Terpengaruh dengan filem tu, Duk tengok TV tu, dia nak marah dekat perempuan tu. Duk deraka kat suami. Dia paling-paling dia tak, aku cerai hang, kata kat bini dia. Tak pasal-pasal. Nama, sebab tak ada barakah, dia jadi tak tahu halah. Itu yang kedua yang kita nak kena ingat. Jadi, tuntutan syariat kita tak boleh nak membezakan menyakiti hati tetamu-tetamu yang datang, layan bagi elok. Tuan-tuan, ingat tu, tak kiralah masih bulan Syawal ke luar pada Syawal ke, layan bagi elok. Dah benda tak ada, buat macam dah. Hak sekadar ada cukup. Saya bawa ni tetamu mari. Tak ada. Kuih raya kedua habislah. Lingkuk habis semua. Rumah tak iman. Dia pun serbu sungguh habis lingkuk. Lincin tak ada apa. Sekedak pun tak ada. Belilah mi ke apa lebih kurang. Dia mai main okey duduk saat nak goreng mi. Oh tak, payahlah, tak payah lah. Tak payah. Tak duduk kalut-kalut. Tak kalut saya kata. Sagi aku bobo. Pucuk rambutan. Kuih dengan garam. Hampir sanggup makan. Hampir duduk dan dia -hampaduk. Ha. Goreng. Bagi. Hak mana ada bagi makan. Layan. Bagi sama rata. Budak-budak mari. Kami tak mau makan dah duit raya kami nak. Ha bagi. Murah rezeki kita. Tuan-tuan, itu Allah hantar dengan tujuan nak cuci dosa kita. Allah hantar dengan tujuan nak angkat martabat kita menjadi manusia yang hampir dengan syurga. Tujuan Allah hantar dengan tujuan Allah nak angkat iman kita. Allah nak bagi kita murah rezeki di sudut agama. Agama jamin rezeki kita murah. Okey. Dan uh, yang ketiga Allah. Nak masuk isyarah kita pun. Kita bulan syawal ni masih berbaki tiga belah hari lagi nak. Dua belah hari lagi. Jadi bulan syawal ni Nabi sebutlah hadis dia. Ada riwayat termizi. Satu riwayat masuk imam al-muslim. Nabi sebut. Man sama ramadana summa tabi'u sitta min syawalin. Kasyamud dahri Nabi kata sama Ramadana Siapa-siapa yang puasa sepenuh bulan Ramadhan Summat taba'ahu sitan min syawal Diikuti enam hari dalam bulan syawal Hari raya pertama haram berpuasa Islam mengharamkan hari raya kita berpuasa Islam suruh kita berseronok bergembira mengikut syariat dia. hari raya kedua tak apalah nak mula puasa dan sebagainya. Puasa. Puasa enam sama ada berselang-selang ataupun puasa direct enam hari. Timbul polemik sehari dua ni. Ada seorang doktor dia post masuk dalam Facebook. Aku tak puasa makruh betul-betul mai telefon, Ustaz. Ni macam mana ni? Komen Ustaz. Kita mana orang duk mai rumah lagi, dia nak pegang telefon nak tengok sangat. Tuan, tuan Puasa enam Syawal bukan jumhur ulama. Ha, saya sebut. Tuan, -tuan dengar gila elok. Bukan jumhur, bukan disepakati oleh ulama. Dan imam-imam mujtahid kita, imam mazhab kita, Dua orang kata tiada puasa enam syawal. Yang kata tak ada siapa dia? Pertama Imam Malik. Siapa Imam Malik? Guru kepada Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Malik kata tak ada. Yang kedua Imam Hanafi. Imam Hanafi kata tak ada. Bahkan dia kata makruh puasa enam syawal. Dua orang imam ni tak ada. Ijtihad mereka kata tak ada. Woi, dalil ada Ustaz. Kemungkinan istihad mereka dua benda. Pertama, istihad mereka ambil depa kata dalil hadis dan sahih Tirmizi dan juga had saya baca tadi ni riwayat dia lemah. Istihad imam ni kita tak boleh tolak. Satu dunia pakai pendapat Imam Malik. Orang cukup hebat. Ulama yang muktabar. Dia kata sebab di dalam riwayat ini Imam Tirmizi pun sebut dalam kitab dia dia kata di dalam dia ada riwayat Sa'ad bin Sa'id jalur sanad dia na Abu Ayyub Al-Ansari dia kata min qibali riwayat hadis ni lemah sebab ingatan dia kurang sikit jadi dia kata riwayat ini lemah dan disandarkan juga pendapat Imam Malik dia kata di zaman Madinah. Sewaktu duduk di Madinah sepanjang di Madinah tiada seorang sahabat pun yang berpuasa enam Syawal. Seorang sahabat pun tak ada. Sedangkan di Madinah itu adik-beradik Nabi, sepupu Nabi, pak makan Nabi, keturunan Nabi, sahabat-sahabat Nabi mencecah dekat 60 orang mereka tidak berpuasa. Jadi Imam Malik kata tak ada puasa. Hadis ni lemah. Diikuti dengan Imam Hanafi dia kata makruh. Okey. Dua orang imam lagi, Imam Syafi'i dengan Imam Hambali. Dia kata ada puasa enam. Sebab ada riwayat hadis dalam kitab Sahih Imam Al Muslim. Hadis Sahih. Bahkan hujah yang mengatakan orang Madinah tak puasa. Orang Madinah tak puasa. Hujah Imam Nawawi, mazhab Imam Syafi'i dia kata apa? Idza sabata fi sunnah apabila satu perkara sabit ada dalam hadis ni Imam Nawawi mazhab Imam Syafi'i dia simple data idza sabata fi sunnah apabila sabit dengan sesuatu sunnah ada dalam hadis la tatruku bi tarki ba'd an-nas la tatruku bi tarki ba'd an-nas atau kulluhum Jangan tinggal satu amalan yang sabit dengan hadis kerana perbuatan sesuatu kaum ataupun semua manusia. Benda tu adalah hadis. Walaupun orang Madinah tak buat, kita kena pakai hadis. Jangan pakai perbuatan kaum tu. Ataupun semua satu dunia ni pakai tak puasa. Tengok-tengok adalah hadis tentang puasa enam. Kita kena ikut hadis. Itu kata Imam An-Nawawi. Jadi hukumnya lagu mana Ustaz? Ha. Kalau tuan-tuan tanya pendapat saya, ikut hadis eh. Habis tu yang orang Madinah pasal apa, apa tak buat kalau ada hadis. Kemungkinan ulama ambil istihad ini dia kata dalil itu lemah. Satu, yang kedua kemungkinan jalur hadis ni mereka tak jumpa. Kemungkinan. Dan kalau kita baca dengan sirah zaman itu di Madinah waktu puasa Ramadan pun sahabat kena ambil kain celuk layak bubuh kat tekak ni sebab terlajak panas. Kering pedih honkor ni tak ambil lelap orang kata ambil kain bubuh layak bubuh kat sini. Ada asar, ada kisah menceritakan sahabat begitu panas terik zaman tu celuk bubuh kat sini. Tak puas senang. Sebab panas. Tak macam di Malaysia, hujan sedia-sedia. Tak apa lah, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, terpulang. Kalau kita nak puasa enam, ikut Imam Mazhab hadis dia kuat, sahih Muslim. Kalau kita puasa, jangan kata orang yang tak puasa itu pemalas. Sebab di sana ada hujah Imam Malik. Kalau kita kata, hanif pemalas tak puasa enam, seolah-olah kita kata dekat Imam Malik, Tok Guru Imam Syafi'i, Hani pemalas. Seolah-olah begitu. Jangan. Apatah lagi musim kenduri kenara. Ustaz nak puasa macam mana Ustaz? Setengah orang bila panggil kenduri dia tak mau pi. sebab aku puasa. Sedangkan puasa tu sunat. Menerima tetamu kita pi menyahut seruan tetamu itu wajib. Jiran sebelah rumah buat kenduri, dia panggil kita makan, wajib pi layan dia makan yang tu lebih afdal daripada hak sunat ni sebab pernah berlaku sahabat buat penuri seorang sahabat mari tak mau makan sebab puasa Nabi kata buka sebab dia dah masak untuk kita jamu makan eh you know that? tak ada puasa tak ada puasa pakai pendapat Imam Malik payah apa bukan orang jalan-jalan yang tak puasa tu Imam Malik tu Imam Syafi'i memuliakan jiran memuliakan sahabat kita ra'i dia kerana dia kenuri pahala lebih besar daripada hak kita buat seorang tak buat seorang tuan, tuan macam kita semua yang sunat lah bangun tengah malam bayang tahajud tengah duk khusyuk baca fatihah mak kita panggil oi mat mak dah agar nak terus mayang ke nak berhenti ke ya? hujah yang kuat ulama kata berhenti kalau semua yang sunat pergi ambil ayam bagi kat mak kita itu lebih wajib. Layan ma'idah. Jadi tak timbul konflik di sini. Ra'i mana-mana mendapat. Duk berkeli buat apa? Ini duk berkeli. Han tak besar lah. Sebab Han Oi. Imam Malik tak besar. No? Imam Hanafi tak besar. Kalau Han besar. Sahabat tak mau puasa. Terpulang pada dia. Kita puasa, ha teruskan puasa. Kalau tuan-tuan tanya -tuan pendapat ustaz, pendapat ustaz lebih kepada kita berpuasa. Berpuasa. Dengan suasana kita, keadaan kita, kesempurnaan kita. Dengan jarak masa kita, keadaan kita lebih baik berpuasa. Ambil kelebihan yang ada disebut dalam kitab sahih Imam Muslim. Orang oh, perempuan pula Ustaz nak puasa nak qada hak wajib patu nak niat kali hak sunat hak paling afdal dan paling aula pendapat yang kuat dia kata qada dulu qada dulu hak tu hak pendapat yang first nombor satu qada bagi habis dulu lepas tu tak apalah puasa enam hak tu asingkan jangan campur sekali ada pendapat yang mengharuskan Contoh kalau kita baca fatwa daripada mufti wilayah. Dia kata ada ah, dapat mengharuskan. Dua dalam satu. Niat puasa wajib bersama dengan niat puasa sunat juga. Dapat dua dalam satu. Dia kait sekali. Ha. Macam orang azan. Maghrib. Kita masuk nak mayang tehtul masjid ke? Nak semayang sunat qabliyah Tengah lama kata semayang qabliyah Dia tarik sekali tehtul masjid dapat sekali. Jadi dalam benda ni dan sekalian tak ada masalah. Hak paling sempurna niat qada dulu lepas tu puasalah enam. Hmm. Nak niat dua sekali tak ada masalah ada pendapat kata boleh. Ra'ilah mana-mana pun dia dah berkelahi sudah. Dah kita buat ra'im dapat orang lain. Jadi mudah-mudahan dan sekalian malam ni dapat sedikit ilmu. Ah ha, bersempena dengan bulan Syawal ni baru lepas saja kita puasa mudah-mudahan Allah Taala beri kekuatan berdiri kita. Allah Ta'ala terima ta amal ibadah kita dan Allah Ta'ala kita jadikan kita ini hamba dia jangan jadikan kita hamba nafsu dan juga hamba Ramadan hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala di mana jua kita berada Tuhan itulah yang kita sembah bulan Ramadan Tuhan itu juga kita sembah bulan ini jadilah hamba Allah mudah-mudahan hidup kita bahagia dunia akhirat insyaallah al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله أجمعين اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان ربنا زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وارضنا وارض عنا وأسرنا ولا تسرنا الكريم اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته